mohon bergerak ke kemah. Sebentar lagi tim daripada Cawangan Tenaga Kerja akan bagi taklimat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi dan salam satu Malaysia. Terlebih dulu izinkan saya perkenalkan diri saya. Saya Major Abdul Hamid bin Ma'rus, pegawai kanan pemilihan anggota daripada Cawangan Tenaga Kerja Markas ATM. Di kesempatan ini saya mengucapkan ucapan selamat datang kepada tuan-tuan dan puan-puan calon-calon ke pusat pemilihan pegawai kadet UPMM tahun 2012-2013 di Melaka. Untuk maklumat, calon-calon yang tidak berjaya pada hari ini. Okey. Apabila calon-calon diserahkan kepada saya adalah menjadi tanggungjawab saya dan tim saya daripada Cawangan Tenaga Kerja menjaga keselamatan. Tuan-tuan dan puan-puan jangan risau. Kita akan cuba sebaik mungkin untuk menjaga keselamatan anak perempuan. Selepas daripada ini, saya akan arahkan calon-calon bergerak dengan kenderaan yang telah disediakan, bawa bersama barang-barang. Bawa bersama barang-barang. Kalau balik ke sini, bawalah balik ke sini ke barang, ataupun ambillah anak. Kalau pukul 2, pukul 3 tu ambillah di dewan. Barang-barang tu kita tak buka pun. Dia dokumen je. Lepas tu kalau balik ke gang, bawalah barang-barang tu balik. Kalau berjaya, dia akan pergilah fasa seterusnya. Lepas tu fasa seterusnya adalah pemeriksaan perubatan secara terperinci. Semua sekali kita cek terperinci selama 2 hari. Dan di situ juga ada di antara anak tuan-tuan dan perempuan yang akan balik. Di situ tuan-tuan dan perempuan tidak perlulah. Kalau yang dekat bolehlah jemput. Yang jauh kita akan bagi waran perjalanan balik. Jangan risau. Makan, minum, penginapan, waran tambang emas, apa, cuma duit poket je kita tak bagi. Kita akan bagi, uruskan sampai ke destinasi keluarga masing-masing. Kalau keluarga nak ambil di camp terendak ni pun kita alu-alukan. Dan seterusnya, selepas mereka berjaya fasa kedua, mereka akan menjalani ujian-ujian yang telah ditetapkan oleh Angkatan Tentera Malaysia. Angkatan Tentera Malaysia sehinggalah
23 hari bulan. Bagi calon-calon yang berjaya, mereka akan dimaklumkan pada 23 hari bulan, dan 24 adalah satu lembaga khas Angkatan Tentera Malaysia yang melantik pegawai kadet ini, calon-calon pegawai kadet ini untuk masuk dilantik sebagai pegawai kadet. Dan mereka, bagi calon-calon yang berjaya, mereka akan melapor ke Universiti Pertahanan Nasional Malaysia, dijangka pada penghujung bulan 5, iaitu untuk menjalani latihan orientasi bagi pegawai kadet. Okey, dinamakan tunas wira. Okey, tunas wira dan tunas wirawati. Jadi itu secara gambaran pesannya. Okey. Perjalanan proses pemilihan pegawai kadet UPMM pada tahun ini. Dan sebelum itu, kepada calon-calon yang tidak mempunyai X-ray dan laporan radiologi tak sempat nak buat, saya percaya di Melaka ni ada doktor, pakar-pakar radiologi untuk buat X-ray. Dan saya benarkan mereka bergerak keluar membuat X-ray dan balik ke sini apabila selesai lah kita akan terima. No, jangan risau, kita akan terima. Kalau datang pukul 2 pukul kita terima, tapi janganlah sampai melebihi pukul 3. Saya nak buat proses tu banyak, ramai yang datang ke sini, ramai yang datang di pusat di Melaka. Ini adalah pusat main center untuk proses pemilihan. Okey, saya percaya juga ada di antara calon-calon di sini merupakan calon-calon pelajar awam Universiti Pertahanan. Bagi calon-calon pelajar awam Universiti Pertahanan, mereka hanya proses pemilihan adalah pada hari ini saja, di mana mereka perlu melalui dokumentasi dan juga
dokumentasi pemeriksaan fizikal dan juga panel temuduga pelajar awam oleh yang dilaksanakan oleh dekan-dekan daripada Universiti Pertahanan Nasional Malaysia. Bagi pegawai kadet, kalau mereka berjaya fasa pertama ini, mereka akan berada bersama dengan saya sehinggalah fasa-fasa seterusnya. Okey. Selain daripada itu, tuan-tuan, kalaulah kata ni, kita hanya benarkan selepas daripada ni saya suraikan ni, saya mohon tuan-tuan bergerak keluar ke negeri ke kawasan Melaka lah. Tak perlulah berada di Dewan Perwira. Jangan risau, okay? Saya akan menjalankan tugas saya di sana. Dan kalaulah tuan-tuan bergerak ke sana nak tengok anak-anak proses pemilihan, dia akan mengganggu staf-staf saya yang berada di pusat pemilihan, di Dewan Perwira. So saya rasa itu saja yang taklimat ringkas yang saya berikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Dan sekiranya ada apa-apa pertanyaan, okay, yang masih lagi tak clear, okay, yang perlukan penjelasan daripada saya, mohon saya alu-alukan. Sekian, saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.